Dan korang macam mana korang boleh tips macam mana nak pilih skirt labu yang bersesuaian dengan tubuh korang, alright? Yang first, macam biasalah, kalau orang yang tubuh tinggi dan ramping. Sebenarnya bagi Iwan, orang yang bertubuh tinggi dan ramping ni memang sangat bertuah sebab apa? Sebab senang nak cari pakaian, sebab segala jenis skirt akan kelihatan sesuai dekat tubuh diorang. Begitu juga dengan rekaan, corak dan warnanya, semua akan nampak serasi dan cantik. So bagi Iwan, kalau perempuan yang bertubuh tinggi dan ramping ni, tak ada masalah dalam mencari skirt labu supaya nampak lebih cantik dan menawan, sebab mereka dah mempunyai ciri-ciri yang perfect lah. Maknanya apa pakai pun, warna apa pun mesti match punya orang, alright? Kemudian yang bertubuh pendek, alright? Ramai yang sebenarnya bertubuh pendek ni, diorang takut sebenarnya nak pakai skirt labu, sebab takut bila diorang pakai skirt labu nanti akan nampak tenggelam dan semakin pendek. Sebenarnya dia ada trik. Apabila korang padankan skirt labu dengan blouse yang sedikit fit atau ngam-ngam kat badan korang, pastikan blouse yang dipakai warna lebih gelap daripada skirt tersebut. Selain itu, elakkan daripada memakai skirt yang bercorak saiz besar-besar dan kasut yang flat. Sebaliknya, anda pakai wedges ataupun high heel supaya nampak lebih tinggi. Bagi Iwan, ialah selalu orang yang bertubuh pendek atau rendah ni, boleh dikatakan golongan rendah ni, diorang akan mencari alternatif macam mana nak bagi nampak lebih tinggi kan. Selain dia, yang selalu perempuan akan buat, akan pakai high heel lah. Tapi kalau korang pandai memilih warna ataupun teknik pemakaian, korang akan nampak tinggi lah kan. Okay. Kemudian yang ketiga, bagi yang bersaiz gemuk, jangan terbarangan Iwan pesan memilih skirt labu, sebab skirt yang labuh tu make sure mampu menutupi pasang pembahagian kaki lah. Kalau tak tutup, boleh nampakkan korang lagi semakin gemuk, alright? So nak pilih tu, elakkan milih skirt yang terlalu ketat dan bercorak besar. Make sure dia longgar-longgar sikit, dan corak dia janganlah besar sangat, sebab nanti ia akan nampakkan korang semakin gemuk, alright?